Astaghfirullah al-azim wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Innaka ala kulli syai'in qadir. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billah. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika ya karim ya. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون. Pada hari di mana lidah, tangan dan kaki mereka akan menjadi saksi di atas apa yang mereka lakukan dan mereka kerjakan semasa hidup di bumi. Surah An-Nur ayat 24. Allah juga berfirman dalam ayat yang lain, Qul kafa billahi syahida, katakan Muhammad, cukuplah Allah Subhanahu wa ta'ala menjadi saksi kepada kamu semua. Surah Ar-Ra'd ayat 43. Yang dihormati berbahagia Al-Fadhil Datuk Pengurusi Masjid dan seluruh tuan kuasa pengurusan Masjid Bangsa, Al-Fadhil Tuan Imam
yang bertugas pada pagi ini, Al-Fadhil Tuan Bilal, dan yang dihormati seluruh kehadiran para jamaah subuh di pagi 26 Zulqa'dah bersamaan 26 Jun. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa ta'ala masih rezekikan buat kita semua dengan nikmat yang tidak pernah sudahnya penghujungnya, bahkan nikmat yang terus berterusan. Sama nikmat yang kita dapat lihat dengan mata kepala, ataupun nikmat batin tak kita lihat dengan secara fizikal, tetapi kita menikmatinya. Justru di atas semua nikmat yang Allah anugerah itulah, maka wajar sepatutnya lah menjadikan kita dalam keadaan semakin dekat kepada Allah, dan kita sentiasa menghitung diri kita di mana letaknya nilai keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan kedudukan kita dari sudut amal, ilmu dan segala-galanya. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menuntut daripada kita lebih daripada ibadat-ibadat yang wajib dikerjakan. Itu yang dituntut oleh Allah kepada kita, sesuai dengan ayat yang kita sering diperingatkan oleh guru-guru kita, ayat Az-Zariyat 57, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah manusia diciptakan dan jin juga diciptakan illa liya'budun, untuk mereka mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ibadat yang Allah tuntut kepada kita dalam apa situasi keadaan adalah sesuai dengan kemampuan kita sebagai manusia. Allah tidak menuntut dalam kadar yang kita tak mampu, dalam kadar yang kita tak boleh lakukan. Tidak mungkin, tidak begitu. Sebab Allah Tuhan pencipta dan kita ciptaan Allah tahu. Spek kita punya kehidupan ini sama ada dari sudut kemahuan, kehendak, kemampuan dan seumpamanya. Itu hakikatnya. Batulah kata Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaihi, amat sempurna ciptaan Allah kepada hambanya. Dan itulah yang disebutkan Allah dalam surah At-Tin ayat 4. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Demi sesungguhnya kami telah ciptakan manusia ciptaan yang paling sempurna, dan paling terbaik. Siapa kami? Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa yang dicipta? Kita manusia. Dalam apa keadaan? Ahsani taqwim, ciptaan yang paling sempurna. Tak ada yang kurang dan mengurangi, melainkan itulah mungkin kesilapan kita yang mengurangi kehendak Allah dan mengurangi ketentuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hal inilah yang Allah sebut dalam ayat yang sama, surah At-Tin, sambungan ayat 5 dan 6. Allah beringat kepada kita, peringatan mutlak. Allah sebut dalam keadaan aku ciptakan manusia sebaik-baik penciptaan. Ingat kata Allah. Apa Allah ingatkan kita? Thumma radadnahu asfala safilin. Bila sampai masa kata Allah, aku akan hembankan manusia yang sama ke dalam neraka yang paling terkebawah. Aku hembankan mereka, aku lontar mereka, aku campak mereka, kata Allah. Kemana Allah campakkan? Bukan ke syurga, tapi ke neraka. Asfala safilin, paling terkebawah. Dan paling terkebawah itu tak ada gambaran yang boleh kita faham dengan mudah. Bahkan dalam hadis Nabi pun sebut, kita boleh gambarkan bagaimana kedalaman neraka.
Hingga satu hadis Nabi sebut, kalaulah diambil satu batu kemudian dilontar ke dalam, ke bawah neraka, kata Nabi SAW, batu yang jatuh itu akan melayang turun. Perjalanan pada atas ke bawah itu, ke neraka ni, perjalanan selama 70 tahun baru sampai ke bawah. Khasab'ina kharifan, maknanya kedalaman neraka ni, kata Allah, kata Nabi, sebagai satu riwayat menjelaskan tentang neraka dalam macam mana. Kata Nabi, kalau dilontar batu dari atas ke bawah, perjalanannya untuk sampai ke bawah itu, ke neraka paling bawah, sampai kepada masanya 70 tahun perjalanan. Wallahu a'lam lah tuan-tuan. Benda yang ke bawah ni memang laju, tetapi jarak daripada atas ke bawah neraka paling dalam 70 tahun perjalanan. Allahu Akbar. Apakah Nabi berdusta? Tidak. Khabar Nabi benar, kerana khabar Nabi datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini peringatan sebagai inilah yang majid detik utama dalam kita nak membina sebuah kehidupan. Kalau bila Allah sebut dalam ayat sebutkan tadi, Aku akan campakkan manusia dalam neraka paling terkebawah, kata Allah Subhanahu wa ta'ala, itulah hukuman aku. Tetapi Allah bagi ingat kepada kita, Allah beri peringatan, motivasi. Ada golongan yang selamat, kata Allah. Bukan itu yang aku nak pun, ada golongan yang selamat. Sambungan ayat yang ke-6 surah At-Tin, illal ladzina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kecuali, kata Allah, orang-orang yang beriman, yang beramal salah, bagi mereka pahala yang tak pernah putus-putus. Inilah golongan yang kita harap kita berada dalam kelompoknya. Dalam apa situasi kepayahan, kesusahan dalam kita beriman dan beramal, inilah perjalanan kita yang kita mahu, iaitu golongan yang disebut Allah illal ladzina amanu, beriman, wa amilus salihat, dan golongan yang beramal amal salih. Allah pelihara, Allah jaga kita orang beriman dan beramal dengan amal salih. Tuan-tuan, puan-puan, muqaddimah pada pagi ini sekadar untuk meletakkan titik keinsafan buat yang bercakap. Kerana bercakap ini banyak berbicara, banyak bercakap, tak pernah berhenti bercakap. Pastilah yang bercakap ni banyak kesalahan, banyak kekurangan. Maka mudah-mudahan peringatan sebeginilah boleh bentuk hati dan jiwa kita semua. Kerana matlamat kita tidak pernah berbeza, siapapun kita, jalan kita jalan yang satu, lorong kita lorong yang sama, dan penghujung kita pun insya-Allah penghujung yang satu, iaitulah meraih keridaan Allah dan mendapat nikmat kejayaan syurga yang abadi. Tadi al-imam kita al-fadil, ustaz kita imamkan salat, membaca dua ayat terakhir surah Az-Zumar. Tadi dua ayat terakhir surah Az-Zumar, daripada ayat wasiqal ladzina kafaru, kemudian dibaca surah ayat seterusnya dalam rakaat yang kedua, wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Apa cerita ayat tadi? Menarik bacaan imam kita pada pagi ini, dengan nadaannya, dengan taranumnya, menarik sekali, dan lebih menarik maknanya. Sebab Allah gambarkan kelompok yang pertama, kelompok yang gal dan kecewa. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum. Semua cerita ini ancaman pada ahli neraka. Allah cerita balik bagaimana perbualan orang neraka dengan malaikat. Malaikat hukum mereka dengan kata-kata yang tajam. Akhir Allah beri keputusan mereka ini ke dalam neraka. Itulah pesan Allah. Itu golongan gal. Tapi dalam rakaat kedua tadi imam kita baca satu lagi ayat sambungan Az-Zumarnya, ayat orang berjaya yang beruntung kita insya-Allah. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Itu golongan yang berjaya beriman, dibawa ke syurga.
dalam keadaan terpimpin dalam title VVIP akhirat, disambut dengan sambutan meriah. Siapa yang sambut? Malaikat-malaikat menyambut ahli syurga dalam keadaan sambutan yang penuh keistimewaan sekali, dihamparkan hamparan yang penuh dengan ketenangan, dengan sambutan yang penuh kemewahan, penuh keistimewaan, sehingga ahli syurga yang nampak syurga terpegun, betul tak kami di syurga ni? Itulah kenyataannya. Sebab pelik sangat kehebatan syurga. Lalu kata malaikat, betul lah ni, ini tempat kediaman kamu. Lalu Allah sebut, sadaqana wa'dahu, ingatlah Allah kan janji kepada kamu, inilah janjinya. Sekarang masuklah tibtun, maka kamu akan seronok, bahagia selama-lamanya, duduklah dalam kekal selama-lamanya. Inilah gambaran-gambaran yang benar-benar, tuan-tuan, meyakinkan kita bahawa hidup ini bila kita dalam keadaan sentiasa dengan ilmu dan amal, penghujungnya adalah kejayaan dan kemenangan. Jadi bacaan imam tadi bagi saya cukup menarik dan cukup indah sekali. Alhamdulillah, terima kasih untuk tuan imam kita. Baik tuan-tuan sekalian, pada pagi ini demi untuk menjadikan kita lebih memahami dan mengerti tentang maksud Al-Quran, memahami tentang apa yang disampaikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita, saya ajak tuan-tuan untuk kita merenung, melihat, menghayati, memahami beberapa ayat suci Al-Quranul Karim. Dan dalam konteks tazkir hati ini, at-tadabbur Qurani, kita nak tengok kepada ayat 16, 17, 18, 19, kalau diizinkan hingga 20, surah Qaf, itu ayat 16, 17, 18 seterusnya. Surah Qaf, surah yang ke-50 dalam juzuk yang ke-26. Surah Qaf, surah ke-50 ayat 16 dan seterusnya. Tak lebih tak kurang apa yang sebutkan tadilah bicara kita pada pagi ini, untuk kita lihat semula. Sebab saya dalam apa situasi keadaan, saya suka untuk berikan sesuatu yang boleh membina kita punya kefahaman ilmu, memantapkan kita punya kekuatan iman, memberi titik kesedaran dalam hati nurani kita masing-masing. Sebab saya teringat kata-kata guru kami masa belajar dahulu, lama sungguh, dah 30 tahun, 35 tahun yang lalu. Kata guru kami, sesuatu yang kamu sampaikan, bila kamu dapat mendidik hati manusia, bermakna hati kamu juga terdidik. Ini kata guru kami. Saya ingat lagi guru tafsir kami, sesuatu kamu sampaikan bila boleh bina hati manusia, bermakna hati kamu pun terdidik sama. Dan kata guru kami, kerana hati perlu dibentuk, jangan sampai hati itu mati dan sakit. Bila hati dibentuk, maka percayalah semuanya akan jadi baik dan betul. Sebab hati adalah raja pada kehidupan. Itu kata guru kami, yang saya nampak sangat apa yang mereka sampai itu suatu kebenaran, dan saya dapat merasai sebalik berkatnya kata-kata guru yang telah mengajar kami. Itulah yang saya cuba bawa dalam ceramah kuliah dalam beberapa situasi dan keadaan baik. Dalam surah Qaf ayat 16 seterusnya, apa kata Allah Azza wa Jalla? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Idza yatalaqqal mutalaqqiyan 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. Ma yalfidhu min qawlin ila ladayhi raqibun 'atid. Wa ja'at sakratul maut bil haqqi dzalika ma kunta minhu tahid. Ayat 19, 16 dan 19. Maksudnya, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh, dan sungguh kami telah menciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, dan kami lebih dekat kepadanya daripada urat lehernya sendiri. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. Ingatlah ketika dua malaikat mencatat perbuatannya, amalannya,
yang satu duduk belah kanannya, yang lain di sebelah kirinya. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada sesuatu kata yang diucapkan melainkan ada di sisinya malaikat pengawas yang mencatat, bersiap sedia mencatat apa yang diucapkan, dilakukannya. Wajaat sakratul mauti bil haqqi dzalika ma kunta minhu tahid. Dan datanglah sakratul maut dengan sebenar-benarnya, itulah yang dahulu kamu ingin jauhi dan hindari, menakutkan kamu. Saya ambil sekadar 3 ayat 4 ayat itu untuk pada pagi ini. Kalau ada masa kita sambung, tapi rasanya tak ada masa. Baik tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, dalam hal ayat ini apa yang jelas kepada kita ialah ini merupakan silsilah ayat Al-Quranul Karim yang bercakap tentang 2 perkara. Perkara yang pertama, Allah nak sebut tentang bagaimana hakikat kita dan kehidupan kita ini sentiasa berada dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala, tanpa cuai dalam pengawasan Allah Subhanahu wa taala. Seawal kita dicipta daripada perut mak kita masing-masing sebagai janin, hinggalah sampai kita hembus nafas terakhir, Allah tidak pernah tutup CCTV-nya kepada kita, walaupun sesaat, tak pernah tergendala walaupun sedetik. Daripada kita dalam perut mak kita sebagai janin hinggalah kita hembus nafas terakhir, siang, malam, pagi, petang, dari hari ke minggu, minggu ke bulan, bulan ke bulan, bulan ke tahun, tahun ke dekad, dekad ke dekad, hinggalah kita hembus nafas terakhir. Kita berada dalam CCTV kawalan Tuhan yang tak pernah kenal saat matinya CCTV, walaupun datang ribut taufan, datang malam ataupun siang. Tak macam CCTV kita yang ada masalah memanjang, sikit-sikit mati, sikit-sikit putus line contohnya. Itu dunia punya cerita lah. Walau kita tak wajib macam mana, gagal kadang-kadang, mengecewa kadang-kadang, bahkan huru-hara kadang-kadang. Tapi Allah sebut kepada kita, aku punya kuasa hidup manusia. Kena ingat, itu satu perkara. Yang kedua, ayat-ayat ini menunjukkan kepada kita bagaimana lemahnya kita. Bila Allah sebut tentang kuasa dan keesaannya, ayat ini juga menunjuk tentang kelemahan kita, dhaifnya kita, lemahnya kita, betul-betul lemah, dan kita tak ada apa kekuatan walaupun sedetik, sejenak, walaupun kita rasa kita ada kekuatan. Ini rumusan dua rumusan besar di sebalik ayat 16 surah Qaf ini hinggalah ayat 19 tadi. Jadi ini semua tuan-tuan peringatan yang benar-benar. Kalau kita renung, kita semak, kita lihat, kita buat, kita amati, cermati betul-betul, mana hati yang tidak menangis, mana jiwa yang tak takut, dan mana kehidupan yang tak kita kena betulkan kalau kesilapan. Baik, pertama, Allah sebut dalam ayat 16 ini, walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Dan kami telah cipta, sungguh kami telah ciptakan manusia dan mengetahui apa yang dibisikkan oleh hatinya, dan kami lebih dekat dengan orang lehernya sendiri. Kita dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, dalam genggamannya kita manusia, dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala, dalam genggamannya. Suatulah tuan-tuan, saya sebut acap kali dan ulang balik, walaupun ianya mungkin menjadi sesuatu yang dah kita dengari, on off ni bukan milik kita. Remote control on off bukan milik kita, tapi dipegang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia on, dia off, dia off, dia on. Bila Allah on saja hidup, bila Allah saja mati. Siapa pegang? Bukan kita, Allah Subhanahu wa taala. Jadi kata disebutkan oleh As-Sabuni dalam kitab Tafsir, satu kitab tafsir yang menarik, ringkas daripada, dengan katanya manusia ini merupakan jenis yang betul-betul lemah, yang betul-betul dhaif, tidak ada sebarang kekuatan pun
Lalu manusia tertakluk di bawah taklukan yang maha berkuasa, yang maha esa. Dan itulah sebab Allah sebut kepada kita, walaqad khalaqna al-insan wa na'lam. Kami cipta dan kami tahu. Baik apa yang dibisikkan, yang diingati, yang dicakap, yang disebut, yang diucap, yang dilakukan, kata Allah, na'lam, kami amat mengetahui. Tuan-tuan sekalian, ayat ini turun satu level yang boleh kita faham dengan agak, bukanlah detail, tapi dengan satu level kefahaman yang agak baik, ialah kerana Allah Subhanahu wa ta'ala nak beritahu kepada kita, disebabkan kedapatan di antara manusia ada yang mungkin beranggapan seolah-olah dia di luar kawalan Allah Subhanahu wa ta'ala, seolah dia di luar kawalan Tuhan. Dia tak merasakan Allah memantau, sistem Allah itu sentiasa on, tak pernah mati. Ada orang macam tu. Ada orang macam tu. Dan bila ada orang yang berpandangan begitu, seolah dia di luar kawalan Allah, maka dia mungkin buat sesuatu dalam keadaan dia merasakan tak ada siapa nampak, siapa tahu masalah apa masalahnya. Ada tidak orang macam tu? Memang ada. Lepas tu Nabi SAW satu hari bersama para sahabat baginda radhiyallahu anhum, sahabat baginda, sahabat yang hebat-hebat, Nabi tanya para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, apa yang kamu sedang lakukan sekarang? Bima fa'altum, maksudnya bima taf'alun, maksudnya kamu apa sekarang? Ada sahabat yang kata kami berzikir, sahabat kata kami sedang bertasbih, ada sahabat kata kami sedang muhasabah. Macam-macam jawapan. Kalau Nabi tanya sahabat yang ramai, kamu apa sekarang? Nabi tengok sahabat depan baginda, adalah situasinya. Buat apa sekarang? Ada sahabat sebut kami sedang bertasbih, ada yang kata kami sedang berzikir, ada yang sebut kami sedang bermuhasabah. Macam-macam jawapan. Lalu kata Nabi SAW, apa saja ucapan kamu itu, ia datang daripada kata-kata kamu, tetapi Allah mendalami hati-hati kamu. Maksudnya, kalau ada sahabat yang kata dia sedang berzikir, pada tidak berzikir pun. Ada yang kata mungkin sedang tasbih, tak tasbih pun. Contohnya, Nabi nak cerita, Allah mendalami hati-hati kamu. Allah ketahui hati-hati kamu semua, sebab Allah miliki hati-hati kamu. Tuan-tuan sekalian, cerita ini simple je, tapi Nabi nak ingatkan para sahabat baginda SAW bahawa dalam apa situasi pun kamu buat, kamu ingat, kamu cakap, kamu sebut, Allah lebih tahu tentang rahsia kamu semua. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Allah sebut dalam ayat ini, kami tahu dalam apa lintasan hati kamu sekalipun, kata Tuhan, dan aku dengan kamu lebih dekat pada urat leher kamu. Urat leher lebih dekat kita, tuan-tuan, tapi Allah kata aku lebih dekat lagi pada kamu semua. Dah kalau begitu keadaannya, apa makna ayat, tuan-tuan? Ayat ini kata Al-Imam, kata Syekh Al-Sabuni, untuk meletakkan kita supaya sentiasa berhati-hati, ala hadarin, berjaga-jaga, berhati-hati dalam hidup ini. Berhati-hati, berjaga-jaga. Jangan sampai kita melewati batas-batas ketentuan agama dan seumpamanya. Batulah kita, tuan-tuan, kena berusaha ke arah itulah. Ya benar kita ada kesilapan, ya benar kita ada kelemahan, ya benar kita ada kekurangan, kerana sifat kurang, kelemahan, kurang, kesilapan itu sifat kita manusia. Akui dan akurlah, sebutlah kelemahan, kekurangan, kurangan, semua itu adalah sifat kita. Tetapi bagi orang yang beriman pada Allah, tidak membiarkan yang kurang makin mengurangi, yang buruk makin buruk keadaan. Tidak begitu. Sebab itulah maka kita faham, kita dipantau Allah sebab kita segera kembali. Macam kita tahulah,
Kita pun boleh tengok secara fizikal kita, tengok satu kawasan, masuk satu ke lokasi tertentu, nampak dia pun CCTV, nampak CCTV sedang beroperasi. Apa perasaan kita pada masa itu? Detik hati kita, CCTV ada ni, bukan satu, nampak dua, tiga, duk pantau kita. By live pula tu, kita berdetik tuan-tuan. Detik kita, apa perasaan kita? CCTV ada ni. Pasti sesuatu datang itu perasaan macam mana? Cemas dan seumpamanya. Kita tak niat buat jahat pun, tak ada niat masuk lokasi tu nak merompak, contoh, tak ada. Tapi kita nampak ada mewancar, jiwa kita tersentak. Saya tak tahu perasaan saya macam itulah, sentak. Bayangkan kita boleh merasakan dalam keadaan itu Allah sedang memantau CCTV Allah. Bukan sampai 10-20, hanya satu saja Allah lebih mengetahui sampai ke dalam hati kita. Ini semua ke arah kita untuk membina, membangun. Inilah suatu nilai keuntungan bila kita faham ayat macam ni. Allah nak berikan kita peringatan, kerana ada orang yang lalai, yang lupa, yang sentiasa dalam kesilapan, yang tak pernah diperbetul kesilapan. Jadi ayat ini ayat yang betul-betul berikan kita keinsafan untuk kita memahami bahawa Allah itu terlalu dekat dengan kita dan tidak jauh, hingga kata Allah, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, aku lebih dekat pada urat lehernya sendiri. Itu satu gambaran kedekatan Allah dengan kita dan pemantauannya. Baik tuan-tuan sekalian, kemudian Allah sambung dengan ayat ke-17. Apa kata Allah SWT dalam ayat seterusnya? إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ أَوْ عَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٍ. Apa kata Allah SWT? Dan kata Allah, ingatlah ketika dua malaikat mencatat perbuatannya, yang satu duduk sebelah kanan, yang lain sebelah kiri. Allah Subhanahu wa ta'ala nak ingatkan kepada kita bagaimana dalam proses kita dengan kehidupan ini, kita ada di sana yang mengawal kita malam, siang, pagi, petang. Dan ini bukanlah mengawal dengan makna seolah-olah menyempitkan kehidupan kita, tidak, tetapi dengan tujuan untuk menyempurnakan kehidupan kita. Contoh pengawal peribadi lah, seorang yang ada pengawal peribadi, bukan seorang, sampai 7-8 orang contohnya. Dia bergerak, orang pengawal dah 3 orang depan, bergerak saja pengawal belah kiri bergerak 2 orang. Dia tinggal lokasi, pengawal dari awal tinggal. Maksudnya ialah, apakah pengawal pada itu untuk menyempitkan urusan? Bukan, memudahkan urusan, menjadikan lebih terjaga, lebih terkawal daripada gangguan-gangguan orang dan seumpamanya. Contohlah di sudut pengawal peribadi sampai 5-6 orang, 2 orang pandang. Maksudnya ialah bukan untuk menyusahkan, tapi untuk memudahkan banyak urusan. Apalagi dia seorang yang bertitle tertentu, seorang yang besar dalam negara, tokoh contohnya, kawalan keselamatan, kena jamin 100%, tak boleh main-main. Ya, maknanya itu hakikat kita dengan dunia. Jadi bila Allah kirim malaikat kiri kanan kita, apakah untuk menyusahkan kita, untuk menyempitkan urusan hidup? Tidak sebenarnya. Allah kirimkan malaikat di samping Allah dengan CV-nya untuk memudahkan perjalanan kita. Sebab perjalanan kita bukan setakat berjalan untuk ke depan ke belakang, tapi untuk sampai ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala, nak dipermudahkan urusan ke syurga. Maka disitulah kita punya kefahaman kena ada dengan maksud yang lain. Bila Allah sebut dalam ayat ini, ma iz yatalaqqal mutalaqqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id, untuk menyatakan betapa adanya malaikat untuk mudahkan urusan kamu, bukan nak menyusahkan. Akhirnya apa kata di sini yang disebutkan oleh pengarang kitab tafsir, iaitu Ali As-Sabuni. Dia kata apa? Dia kata kepada kita dalam hubungan, dia kata apa? Ay hina yatalaqqa al-malakani muwakkalani bil insan,
malikun an yaminihi yaktubul hasanat wa malikun an wa malakun an shimali yaktubul sayyiat. Kata As-Sabuni, dengan dua malaikat ini yang menjadi pengurus kepada kita, dengan maksud untuk mengurus kehidupan kita supaya kita berhati-hati dalam hidup ini. Kalau kita buat yang baik, catatan malaikat laju menjadikan kita lebih harmoni, lebih bahagia, lebih tenang ke kebaikan kita buat untuk kita. Dan yang kedua, malaikat catat keburukan, bukan untuk musnahkan kita, untuk ingatkan kita. Sebab bila kita terasa malaikat catat aku punya kejahatan tadi, aku dusta, aku bohong kejap tadi, aku tipu orang kejap tadi, aku cakap benda tak betul, tersentak kita, aku cakap tadi benda bohong, mulut aku bercakap benda tak betul. Kita boleh ingat, malaikat dah catat keburukan kita, apa kekuatan kita, lantas kita akan ucap apa? Astaghfirullahalazim. Mungkin kita menangis, kita beristighfar, kita bertaubat, kita buat kebaikan untuk ganti keburukan. Tengok tuan-tuan, menyusahkan kita tidak? Beri kita kebaikan, menyebabkan dosa kita terampun, pada masa juga terampun, catat malaikat belah kanan pula kebaikan akan dapat. Jadi tak ada masalah dari itu untuk memusnahkan kita. Jadi kata As-Sabuni, ia adalah untuk memudahkan urusan kita dengan urusan ilmu, agama, amal, kehidupan dan seumpamanya. Tetapi bila kita tidak faham tentang kerja malaikat kiri kanan mencatat baik dan buruk kita punya kerja, kita merasakan susah. Apalagi bagi setengah manusia macam tadilah, yang tak kisah, tak peduli, tak merasa pun dia dikawal oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tak merasa pun malaikat bersama dengan dia. Ini lagi parah. Jadi kita patut syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kata Al-Imam Mujahid, seorang ulama besar dalam tafsir, kata Imam Mujahid, ada kata beliau, dia kata sebenarnya pengiriman ataupun irsal ni maksudnya pengiriman, pengutusan irsal al-malakai, iaitu pengutusan malaikat kepada kita ini adalah untuk menjamin keselamatan. Seolah-olahnya yang saya faham disebut kata Mujahid ini ialah malaikat itu pengawal kita sebenarnya, pengawal kita, tapi kita tak nampak, tapi itulah yang mengawal kita. Satulah setiap kebaikan kita buat jangan bimbang, tiap kebaikan kita buat jangan bimbang, tak akan dikurangkan dan tak akan mengecewakan kita. Apa sahaja, sebab malaikat akan catat terus apa kebaikan kita buat. Jadi itu satu kejayaan, kemenangan buat kita. Apa? Semua kebaikan kita dicatat malaikat secara cash, tunai, dengan nilai-nilai yang begitu berharga. Malaikat tidak akan mengecewakan kita. Jadi ini antara kata-kata malaikat daripada Imam Mujahid sebagai pengawal yang membawa kita kepada keberselamatan. Baik, cuma sikit di situ para ulama kita ada berbincang. Antara pandangan daripada semua kata apa? Malaikat belah kanan menulis kebaikan, malaikat belah kiri mencatat kejahatan. Maksudnya mana-mana kebaikan kita buat, yang belah kanan catat, mana-mana dosa kita buat, yang belah kiri catat. Jadi kerja malaikat belah kanan buat catatan kebaikan pahala kita buat, belah kiri pula catat mana dosa kita buat. Kerja mereka kanan catat kebaikan, dosanya catat mereka. Itu pandangan. Ada pandangan menyatakan kepada kita bahawa malaikat kanan sama saja, kiri kanan baik raqib dan atid kiri kanan ini catat mereka, yang belah kanan pun catat pahala dan dosa kita buat, belah kiri pun catat dosa pahala kita buat. Ini pandangan para ulama. Yang mana tepat wallahu alam. Tetapi di kalangan para ulama yang ramai berpandangan yang belah kanan catat amal soleh kita, belah kiri catat keburukan dosa kita lakukan. Wallahu alam. Tapi itu tugas mereka. Saya sebut ini sebab pandangan yang mengatakan dua-dua malaikat catat baik buruk pun kuat juga. Bahkan ada ulama-ulama yang lain ada lagi mencatat dalam tafsir mereka bahawa lagi bukan takat malaikat catat amal baik kiri kanan, malaikat ini juga yang jaga malam siang. Malakain bil laili wa malakain bin nahar. Dua malaikat yang bertugas malam dan ada tugas siang. Wallahu alam. Kita perlu nak detailkan hal ini,
Tapi yang penting Quran sebut kepada kita, malaikat mencatat amal baik dan buruk kita tanpa cuai. Tak ada hujah kita nak kata malaikat salah tulis ni, CCTV dia silap, tak ada. Ini malaikat salah catat ni, mana betul? Tak ada hujah. Sebab dengan catatan itu ia benar dan memang benar tanpa kesilapan. Ini yang kita kena faham. Tuan-tuan semua, apa rumusan kita dapat pada ayat ni? Ayat ini lebih menyata kepada kita. Kata seorang tokoh di kalangan para ulama besar Islam, Syekh Abdul Latif Hajiz Al-Ghamidi, dalam kitabnya Penangkal Maksiat, daripada bahasa Arabnya bertajuk Ayyuhal Asi Tadhakkar, satu tulisan terjemahan. Kata Syekh Abdul Latif Hajiz Al-Ghamidi dalam tulisan, dia kata, bila mana kita faham tentang hakikat malaikat yang duk catat kita dan amal kita malam siang, ini semua, kata beliau, sebenarnya memberi kita titik keinsafan bahawa Allah tidak pernah zalimi kita dan mengecewakan kita. Ini hakikat, kata Al-Ghamidi, Hajiz Al-Ghamidi, dan kitabnya, bukunya ringkas saja, menunjukkan Allah tidak pernah akan mengecewakan kita dan membinasakan kita. Lepas tu ni pada masyarakat nanti, tuan-tuan, puan-puan semua, bila sampai masa amal kita dibawa oleh malaikat untuk serah kepada kita, Iqra kitabak kafa binafsika al-yawma 'alaika hasiba, disebut dalam surah Al-Isra oleh Allah SWT. Pada masa itu tak ada sebarang hujah pun yang boleh menafikan catatan-catatan dalam kitab tersebut. Tak ada hujah. Sehingga kata Nabi SAW dan riwayat yang lain, tidak akan ada orang boleh berhujah walaupun sepatah, ini bukan saya punya, ini bukan saya punya amalan, ini bukan saya punya kerja, ini bukan saya punya perbuatan, bukan, tak ada. Melainkan kitab yang diberi akan menjadi bacaan kita dalam keadaan ada golongan yang disebut dalam satu ayat yang lain, yang mula kecewa, yang mula terasa tertekan, yang mula rasa menderita, sehingga di kalangan itu mereka berkata, ini ada disebut dalam ayat surah Al-Kahfi, mereka baca terusan masing-masing, mereka tak komen tentang kesilapan, bukan. Mereka tak kata, Tuhan salah ni, malaikat mana catat ni, bila aku ada hujah, tak ada. Melainkan dari riwayat surah Al-Kahfi 49, mereka membenarkan apa yang dicatatkan Allah. Contohnya dalam surah Al-Kahfi ayat berbunyi, wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahadan. Ini tuan-tuan baca hari Jumaat, pagi Jumaat biasa, surah Al-Kahfi. Apa cerita ayat ni? Allah gambarkan satu cerita di padang mahsyar, bila mereka timu amal surata masing-masing, hujah mereka bukan berkata apa, Tuhan salah ni, silap ni malaikat salah catat, tak. Yang berlaku mereka kata apa? Allahu Akbar. Maksudnya mereka meratap, yang berdosa meratap, dia kata apa? Ish, begitu lebih kurang lah. Ish itu saya punya terjemahan, tapi gambarannya kecewa. Ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kata orang-orang berdosa ini, catat mereka tadi lah, bila Allah dibuka depan mereka, mereka baca ish, semua ada mereka ni. Dosa kecil pun ada, dosa besar pun ada, semua tercatat, tak ada yang tak tercatat. Bermakna apa? Mereka mengakui hujahnya, mereka akur betul catatan malaikat. Yang kecil pun dicatat, yang besar pun ditulis, yang baik kecil dicatat, yang kecil, yang dosa ditulis. Ini golongan yang merataplah ni. Ya wailatana, celakalah kami hari ini. Kitab ini semua tercatat, yang kecil yang besar, semua ila ahsaha, semua tercatat. Gambarnya apa? Mereka mengiyakan, mereka tidak berhujah mengatakan malaikat buat silap. Batulah kita jangan cari pasal lah. Apa cari pasalnya? Aku harap pada masa nanti bila buku amal diberi, aku hujah ke malaikat. Kena pula di juara debat dunia,
seorang pendebat, seorang penceramah yang hebat, bukan penceramah biasalah, terkemuka dengan motivasi bercakapnya, aku nak berdebat malaikat, tak payah macam itulah. Memang tak akan berdebat dengan malaikat, sebab semua bukti tercatat tanpa cuai, semuanya benar belaka. Yang berlaku ialah kita hanya terima, diam diri, tak bersuara, tak bercakap. Terimalah ketentuan Allah hari itu. Yang baik, baiklah. Yang buruk, buruk. Ini semua tuan-tuan, ayat-ayat macam ni lah yang kita kena bawa dalam hidup kita. Jangan kita lupa ayat-ayat macam ni kita kena bawa, sebab ayat ini memberikan kita rangsang motivasi yang lebih jauh daripada itu. Hati makin mulia, jiwa makin mantap, ilmu makin kukuh, dan amal kita makin sempurna. Dalam cabaran apa sekalipun kita hidup, bila kita baca ayat macam ni, kita akan terasa jalan kita lebih baik, lebih super, lebih cahaya. Kalau kita biarkan dalam kita tak faham ayat ni, kita lebih jauh pada itu lagi, lebih jahat, lebih buruk akhlak kita dan seumpamanya. Baik, kemudian Allah sebut dalam ayat seterusnya, ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Sambungan ayat tadi sebenarnya, sambungan ayat tadi, idh yatalaqqal mutalaqiyan, sambungannya ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Tak ada satu kata-kata yang diucapkan malaikat dicatat di sisi malaikat yang selalu bersedia untuk mencatat. Para ulama sebut, walaupun Allah sebut ma yalfizu dengan makna lafaz ucapan, ini bukan bermakna lafaz mata-mata, habis perbuatan tak catat ke? Jangan salah faham macam tu. Betul ayat Allah sebut ma yalfizu, apa yang diucapkan, yang dicakap lidah dicatat. Habis perbuatan macam mana? Apa hujahnya? Al-Quran ni tuan-tuan datang dengan sifat umum dan khusus. Ada masa ayat nampak umum, ada masa ayat khusus. Walaupun Allah sebut tentang lafaz ma yalfiz, lafaz itu bukan bermakna bagi orang buat kerja tak catat, bukan. Semua itu tercatat, baik perbuatan maupun perkataan. Cuma setengah ulama kata, kita dalam hidup ini antara ucapan lidah dengan tangan, mana lebih cepat? Ucapan lidah kita dengan tangan, mana lebih cepat? Lidah lebih cepat. Orang lebih mudah nak maki kalau dia nak marah daripada dia maki melalui tulisan, lambat tulisan. Engkau binatang, engkau ni jahat, engkau ni buruk, contohnya. Lambat nak tulis, tapi mudah lidah jam tu juga nak marah, natang, contohnya. Buruk kalau kata, contoh, minta maaf lah kata macam tu, saya orang Kelantan, bunyi tu pelik sikit lah tuan-tuan. Kadang-kadang itulah menatai mu ni, kalimah tak bagus, walaupun gurau tak bagus, tapi kita mudah nak ucap kalimah yang kita nampak marah melalui lidah tuan-tuan. Kita suami isteri kalau berbalah, suami angkat suara, padan, engkau ni bodoh, contohnya. Masa tu keluarkan bodoh pada isterinya, contoh, padahal yang bodoh dia, contoh. Nak marah mudahnya, jam tu juga boleh kata bodoh, bangang, contohnya, maki. Tapi nak buat catatan dengan perbuatan, dengan payah sikit. Pasal lidah ni kadang tak boleh dikawal, apalagi maki hamun, sus mudah. Kena pula nafsu duk merangsang kepada keburukan, syaitan dedah, syaitan pun digalak kita, didik kita, cakap sekarang katalah, tak kata rugi, mula keluar lidah macam-macam perkataan. Ini betul. Kalau kita dah hidup kadang-kadang lafaz lebih cepat. Itulah pepatah Melayu kata apa? Kerana lidah badan binasa, kerana mulut satu rasa, kerana lidah badan binasa. Betul. Ucapan lidah ni bila sebut sepatah je, kata kat orang bodoh sepatah je, dia akan mencetuskan rasa tidak selesa sampai bila-bila boleh jadi. Kau ni bodoh lah, contohnya, cukup lah, patah je, bodoh je, kawan tu akan terasa berjadi dendam kepada kita sampai lama, dia tidak maafkan. Itu boleh jadilah manusia. Ingat tuan-tuan, batulah mengawal lidah ni penting. Kalau dalam benda yang buruk lah, tapi benda baik tak apa, ucaplah benda baik, mengajak, bimbing, nasihat, tak apa. Jadi hal lidah ni menjadi asbab kita kepada kehancuran dan kebinasaan. Apalagi kalau lafaz-lafaz yang buruk, yang keji, dusta, bohong dan seumpamanya. Jadi bila Allah sebut ma yalfizu, yang dilafaz dicatat, bukan mana yang ditulis, yang dicatat, yang kita buat tak catat, semua tercatat. Cuma dalam konteksnya lidah ini lebih cepat membawa kepada kehancuran daripada kebaikan.
orang lebih mudah terasa bila lidah kita salah guna pakai, daripada lidah kita diguna pakai kepada benda-benda yang baik dan berilmu. Baik. Kemudian Allah sebut kepada kita penghujung ayatnya dalam tempoh terbatas ini, Allah sebut dalam ayat 19, waja'at sakratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Saya nak kaitkan Allah sebut dalam ini, dan kata Allah Azza wa Jalla, datanglah sakratul maut dengan sebenar-benarnya, itulah yang kamu dulu hindari, jauhi. Kenapa dalam suasana Allah sebut tentang dia dan kita dekat, rapat, Allah lebih tahu dalam hati kita, malaikat buat catatan daripada kita siang malam bagi tentang baik dan buruk. Tiba-tiba Allah sebut waja'at sakratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Datanglah sakratul maut kepada kamu untuk ambil nyawa kamu, itulah kamu hindari, kamu jauhi. Kenapa Allah sebut macam ni? Tiba-tiba Allah sebut tentang kematian. Sakratul maut itu kematian lah. Sakratul maut dengan makna saat nak mati. Sakit nak mati ni memang satu benda yang besar. Jadi kenapa sebuah hal macam ni? Sebab setengah ulama kata, bila bercakap tentang kita dengan soal kehidupan, dosa, pahala, tentang amal, ia berkaitan soal kematian. Sebab bila kita buat amalan, kita buat kerja dalam keadaan baik dan buruk, ia akan dihitung nanti bila? Selepas mati. Selepas mati. Artinya bila mati sahaja amal kita akan mula dihitung. Oleh itu tuan-tuan dan puan-puan semua, betul bila Allah sebut tentang mati ini, untuk apa? Insafkan kita. Kita masa hidup, kita boleh buat apa saja. Menjadi setengah orang itu dia tak kisah pun dosa pahala. Tapi hakikatnya ialah bila berlaku perhitungan kita dengan Allah Azza wa Jalla, mati. Dan mati itu bila? Mati itu tak pernah ada syaratnya. Mati tak pernah ada syarat. Mesti umur dah tua, tidak masa muda, mesti masa sakit tenang, tidak masa sehat, mesti di tempat nyamuk hospital, bukan di rumah. Mati mesti ketika tenang, bukan tengah sihat, tidak. Mati tak pernah ada syarat. Yang tua boleh jadi tak mati-mati, yang muda awal dulu. Yang sakit sembuh, yang segar bugar awal matinya. Yang di hospital 3 bulan tenang, akhir sembuh, yang pergi ziarah mati awal. Yang anak akan mati awal, yang ayah hidup senang lenang lagi. Sebab mati tak pernah ada syarat. Tak ada syarat kematian, berlaku bila masa. Jadi bila Allah sebut ayat macam ni, nak ingatkan kita bahawa hati-hatilah kamu, kerana kematian bila datang mengejut. Jangan sampai kamu terkecewa, dikecewakan oleh kamu sendiri. Kita yang mengacuni kita. Maka tuan-tuan, ringkasnya itulah cerita kita pada pagi ini. Saya kira itulah perkara yang saya sampaikan dalam semangat saya untuk mengajak sidang jemaah semua kita ambil renungan. Mudah-mudahan dalam situasi ayat macam tadi berikan kita rangsangan kekuatan hati, jiwa dan ilmu yang mantap, insya-Allah. Allah tidak pernah kecewakan kita, sebab Allah sentiasa berikan kita ruang-ruang peluang yang keemasan sebenarnya. Peluang keemasan yang berterusan terbuka untuk kita benar-benar mantapkan hati dengan ilmu dan amal. Ya Allah, ya Tuhan kami, permudahkan urusan ilmu dan amal kami, permudah urusan amal dan ilmu kami. Ya Allah, berikan kami rezeki keimanan yang kental, hati yang kuat dan kukuh, ilmu yang padu, amal yang saleh. Amin ya rabbal alamin. Hidup dalam iman, mati dalam iman. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan pada pagi ini. Ada kekurangan, itulah kelemahan saya. Kalau ada mesej dapat kita terima, ambillah untuk peringatan kepada yang bercakap, terutamanya yang dengar pun sama, yang live kita pun boleh dengar apa yang disampaikan. Wallahu a'lam. Qul qawli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله.